Alhamdulillah, lori dah sampai. Kita angkut barang. InsyaAllah esok kita akan pasang panel solar di. Untuk sistem ni 2.4 kilowatt. Harga dia 24 ribu. Ha, 24 ribu harga dia untuk pasang ni. Tapi ada diskaun. Kita bagi diskaun 4 ribu tu bagi diskaun. Jadinya 20 ribu aje. Okay, jadi ini panel keberapa ni? Ketiga. Okay, jadi kita tilam dekat situ. Kenapa tak tilam? Supaya boleh absorb hentakan-hentakan semasa lori on the way ke JB eh. Kita akan pasang di JB insyaAllah. Lori akan ke JB, Johor Bahru. Farid, buka inverter Farid. Kali ni kita pakai inverter lain. Buka inverter Farid. Dan jangan risau, kita ada drawing. Dia memang ada drawing. Tutup dulu, tutup kat sini. Okay, drawing, ini drawing dia. Dan endorse eh, drawing dan endorse. Endorse Seda. Jadi jangan risaulah, ada drawing. Okay, ini panel dia. Ada 7 keping, ada 6 keping semua. Panel second hand. Okey, kalau tuan-tuan dan puan-puan yang tengok video ni, kalau nak pakai nak panel second hand macam ni, ada lagi ya, ada lagi, boleh contact kita lah. Kita boleh bagi harga murah-murah dalam 20,000, 21,000 macam tu. Angkat Farid dan tengok. Kita, tapi kali ni kita guna baru. Walaupun panel second hand, panel ni je second hand, tapi bateri baru, inverter baru, wire baru. Okey, ini kita guna brand Felicity. Felicity. Betul tak? Felicity Solar. Kita guna brand Felicity Solar. Buka Farid, tengok. Biasa kita guna FPP tapi stok tak ada. Ada Felicity. Kita gunalah Felicity. Tengok punya model Farid. Model dia. Ada tak model dia? Okey. Kalau kita tengok dekat situ, 5,000 DC output, AC output. Oh, dia boleh support sampai 21 amp. Kita pun first time pakai facility ni kan, tak pernah pakai kan. Max parallel unit, maksudnya 12 unit lah max, maksudnya tak lebih lah 12 biji. Oh, dia boleh pergi 54 volt, charger mode 100A, solar rate power. Apa ni, kita kena belajar, kena belajar balik ni Farid. Eh? Maksudnya kena pakai series lah ni. Series system. Jadi kita kena belajar balik lah guna sistem ni. Tak pernah guna kan? Nanti kena belajar balik lah. Buku dia ada tak buku dia? Ada buku dia kan? Okay, nanti dekat sana kita belajar lah. Eh? Okay. Ni bracket. Bracket. Ada. Semua ada apa? Apa end clamp semua ada tak? Ada. Okey, pakai baliklah. Alright. Kita angkat panel. Tuan-tuan siapa yang pakai iPhone 15 tu, ada tak hang? Saya pakai iPhone 15 selalu hang lah ambil video. Ni ada lagi. Panjang tu. Kita bawa. iPhone 15 saya ni asyik hang aje. Tak ambil video sekejap dia hang. Ambil video sekejap hang. Fed up dah. Problem lah. Lepas tu iPhone 13 Pro Max green screen pula. Tak best betul lah. iPhone quality apa hal teruk sangat sekarang ni. Amy dengan Man pergi ke Gombak, pergi tengok new project semalam. Kita baru dapat, Alhamdulillah baru dapat new project semalam. 30,000, 2 biji rumah teres. Jadi Man dengan Amy pergi site visit. Alhamdulillah kita dah packing semua. InsyaAllah malam ni kita dinner. Malam ni ada dinner syarikat. Semua staff di flower untuk datang. Dan lepas kita dinner, semua tim yang terlibat akan ke JB untuk panel solar esok. Alhamdulillah. Jadi insyaAllah tunggu esok lah.
InsyaAllah tunggu esok hari Sabtu. Kalau kita rajin, kita buat video untuk tontonan anda. Okey, terbaik.